Okey, beberapa hari lepas ramai yang mula berkongsi laporan bahawa Korea Selatan akan membangunkan rangkaian 5G di negara itu. Korea menjadi pemangkin kepada projek pembangunan 5G setelah tiada negara yang benar-benar memulakan inisiatif ini. Diumumkan Rabu lepas oleh Kementerian Pendidikan, Sains dan Teknologi Korea, MEST, pembangunan 5G akan melibatkan perbelanjaan $1.5 bilion. Ramai yang berkongsikan keterujaan mengenai kepantasan rangkaian itu yang 1,000 kali ganda lebih pantas daripada 4G LTE pada masa ini. Ini bermakna pengguna 5G boleh memuat turun sebuah filem penuh dalam tempoh 1 saat sahaja. Dan semua ini bakal menjadi kenyataan pada 2017 bermula di Korea sebelum ia dikomersialkan menjelang 2020. Selain boleh memainkan video Ultra HD secara streaming, rangkaian 5G akan membolehkan transmisi hologram dan menaik taraf perkhidmatan rangkaian sosial media. Ini bermakna tidak lama lagi kita akan boleh berkomunikasi dengan rakan menggunakan pancaran hologram macam filem science fiction yang kita pernah tonton sebelum ini.